Part 1, siap. Kita dah ada semua section drafts, methods, results, discussion, introduction dan abstract. Tapi manuskrip teks kita, reference tables dan figures yang belum wujud lagi. Result section cakap, see table 1. Tapi table 1 belum ada dalam format yang boleh submit. Step 5 akan generate semua tables dan figures sebagai publication ready formatted items dalam satu Word document. Kenapa baru sekarang? Sebab polished version tables datang selepas narrative text dah finalize. Generate table sekarang bermaksud kita boleh cross-check data dalam tables match apa yang result section describe. 4 items dalam satu Word document. Table 1, study characteristics. Table 2, risk of bias summary dengan color-coded cells. Figure 1, harvest plot. Dan Table 3, grade evidence profile. Semua formatted ikut journal standard conventions. 3-line formatting, no grid lines, Times New Roman. Step ini memerlukan AI yang boleh create files. Bukan semua AI chatbot boleh generate Word documents. Pastikan AI chatbot yang kita guna ada capability ini. ChatGPT atau Claude confirm ada. Satu file saja, Manuskrip data file. Manuskrip data file daripada project folder. Buka AI chatbot thinking model baru, upload manuskrip data file, paste prompt. Tengok conditional logic dalam prompt tu. AI baca outcome domains daripada data kita, bukan assume. Kalau grade tak diconduct, dia skip table 3 dan flag. Prompt ini adapt kepada review kita, bukan rigid template. Nampak analisis error di tengah-tengah tu? Macam yang kita dah jumpa sebelum ini dalam fasa ke-6, ini normal. AI recover dan continue. Jangan stop, jangan restart. Biarkan sampai habis. Output siap. Word document dengan 4 items. Download. S7.8. Simpan. Table 1, study characteristics. 1 row per study. Nampak formatting dia. 3-line style, header row dengan borders, body rows clean, Times New Roman. Abbreviations note di bawah. Ini ready for direct insertion ke dalam journal submission. Cross-check data ni dengan results draft. Author name, sample sizes, study designs, kena match apa yang narrative describe. Table 2, risk of bias summary, traffic light color coding. Hijau untuk low risk, kuning untuk some concerns, merah untuk high risk, gelabu untuk not reported. Domain level judgments untuk setiap study. Overall rating di kolom terakhir. Studies di group ikut assessment tool yang kita gunakan. Setiap tool ada domain definitions yang berbeza. Explain dalam footnote di bawah. Ini table yang reviewers akan tengok pertama untuk assess credibility review kita. Table 3, grade evidence profile. Certainty of evidence ikut outcome domain. Setiap row satu outcome. Columns untuk setiap grade domain. Risk of bias, inconsistency, indirectness, imprecision dan publication bias. Downgrade arrows menunjukkan berapa banyak kita downgrade untuk setiap domain. Overall certainty guna standard grade symbols. Summary of effect di kolom terakhir. Semua data ni datang daripada synthesis analysis dan synthesis report yang kita buat masa fasa ke-6. Step 6, final step, assembly. Ini bukan sekadar copy-paste sections ke dalam satu dokumen. Assembler buat 7 benda penting. Pertama, convert APA in text citations ke numbered format. Kedua, deduplicate references across semua sections menjadi satu unified list. Ketiga, clean up AI artifacts. Keempat, format dalam Times New Roman, double spaced dengan line numbers. Kelima, generate Prisma 2022 compliance checklist untuk semua 27 items. Keenam, buat assembly notes page yang list semua benda yang masih perlu attention kita. Dan ketujuh, verify table dan figure captions match output step 5. Ini step yang jangan skip. Dia catch inconsistencies yang susah nak spot secara manual. Assembler akan check semua inconsistencies secara automatik. 7 files plus 1 optional. Paling banyak sepanjang workflow ni.
Pertama, download Manuskrip template dulu. Template ni provided di page ni. Klik download. Template ni contain formatting yang assembler akan follow. Page layout, line numbering, heading styles, reference formatting. AI akan edit template ni in place, bukan create dokumen baru. Simpan template dalam project folder S7.9. Buka AI chatbot thinking model baru. Pastikan AI boleh generate files. 7 files. Manuskrip data, methods draft, results draft, discussion draft, introduction draft, abstract draft dan manuskrip template. Select semua. Drag masuk. Prompt ni komprehensif. Tengok quality checks dia. LLM artifact scan. AI akan cari residual citation artifacts macam file site, turn 0, file 1 yang kadang-kadang tertinggal dalam AI-generated text. Kalau jumpa, buang dan log. Prisma checklist populated untuk semua 27 items. Author notes complete, page breaks correct, word count per section. Semua quality checks ni run automatically sebagai sebahagian daripada assembly process. AI dah assemble. Tengok apa yang dia buat. Inserted title dan generated short title. Inserted structured abstract. Added keywords. Masukkan semua sections daripada drafts kita. Convert APA citations ke numbered brackets ikut order of first appearance. Generated unified reference list. Updated figure captions. Dan append Prisma checklist dan assembly notes. Quality checks. Citation integrity. 30 in-text citations match 30 references. Tak ada orphan citations. Prisma checklist. Semua 27 items populated. 1 author note placeholder detected dan listed dalam assembly notes. Word counts per section. Ini berguna untuk check journal requirements. Kalau target journal ada word limit, kita boleh nampak terus section mana yang perlu trim. Download. S7.10 Main Document. Tengok folder ni. Daripada S1, Planning, full protokol yang kita generate masa fasa pertama, sampai S7.10, Complete Assembled Manuscript. Setiap file, setiap phase, setiap step ada dalam satu folder. Traceable dari awal sampai akhir. Manuskrip, 52 pages. First page, title, short title, author placeholders dengan superscript affiliation numbers. Kita kena replace author AAA, author BBB dengan nama sebenar team members kita. Affiliations pun sama, kena isi. Line numbers di kiri, double spaced, Times New Roman, standard journal submission format.
Abstract page, structured dengan semua Prisma Abstract Checklist items. Registration ID di bawah. Introduction. Tengok citations dah convert ke numbered brackets. 1,2, 3,4. Bukan APA format lagi. Assembler dah harmonise semua citations across the entire manuscript ke satu consistent numbering system. Methods. Citation numbers continue daripada introduction. Prisma, Prospero, Swim, semua decide dengan numbered references. Results. Study selection numbers yang match search tracker kita. Figure references embedded in text. Results of synthesis. Organize ikut outcome domain. Vote counting results diikuti dengan study by study narrative detail. Discussion. Main findings, strength and limitations. Results in the context of other studies. Di sini nampak satu benda penting. Ada residual AI artifacts dalam teks. Site Turn 12 View 2 tu. Assembler dah scan dan log kebanyakan artifacts ni, tapi kadang-kadang ada yang terlepas. Sebab tu kita kena baca manuskrip sebelum submit. Human review tetap penting. Conclusion. Tight, concise. Summarize key findings tanpa repeat detail daripada discussion. References, Unified Numbered List, Vancouver Style. Semua citations daripada introduction, methods, results dan discussion diduplicate dan merge menjadi satu list. Manuskrip dah assemble, sekarang kita finalize figures dan verify keseluruhan output. 30 references, setiap satu dengan full bibliographic details dan DOI. Verify DOI sebelum submission, terutama untuk recent publications. Prisma Flow Diagram. Ingat search tracker yang kita buat dari awal tu, dia dah auto-generate Prisma 2020 workflow dengan semua nombor yang updated sepanjang screening proses. Kita perlu export diagram ni sebagai image untuk manuskrip. Download dulu sebagai PDF. Buka PDF tu, export as image. Crop diagram tu supaya clean, buang white space yang tak perlu.
Dalam manuskrip kita ada conceptual map. Diagram ni di-generate daripada mermaid code yang ada dalam manuskrip data file. Buka manuskrip data file, search conceptual. Nampak mermaid code block. Ini kod yang describe structure diagram tu. Interventions, mediators, outcomes dan pathway antara setiap satu. Kita perlu render kod ni jadi actual diagram guna mermaid live editor. Pergi ke mermaid.live, paste mermaid code daripada manuskrip data file. Selalunya ada syntax error bila paste terus, normal. Klik Fix with AI. Satu klik. Diagram dah di-repair dan render. Nampak full conceptual map. Interventions di kiri, mediators di tengah, outcomes di kanan, moderators di atas. Setiap pathway label dengan evidence direction dan certainty level. Export. PNG untuk journal submission. White background. Semua tables dan figures dah separated dan organized. Prisma workflow, conceptual map dan 4 tables. Sedia untuk upload ke journal submission system yang selalunya require individual files. Ini projek folder yang lengkap. Daripada fasa pertama, full protokol, sampai fasa ke-7, assemble manuskrip. Manuskrip data file di tengah tu. File yang jadi single source of truth untuk semua section writers. Setiap nombor, setiap claim, setiap table dalam manuskrip boleh ditrace balik ke file ni. Dan daripada file ni ke source documents daripada fasa sebelumnya. Ini manuskrip data file. Tengok struktur dia. Metadata, kemudian sections tag for introduction, for methods, for results, for discussion. Setiap section writer baca tag yang relevan untuk dia. Consistency flags di atas, flag any discrepancies antara resource files. Ini central nervous system manuskrip kita. Semua bermula dan berakhir di sini. Fasa ke-7 selesai. Manuskrip siap. 7 steps. Compile data, methods, results, discussion, introduction dan abstract, tables dan figures, dan assembly. Setiap step build on steps sebelumnya. Setiap output jadi input untuk step seterusnya. Apa yang kita ada sekarang? Satu Word document, 52 pages, submission ready. Hanya perlu final human checking dan polishing. Title page dengan author placeholders, structured abstract ikut Prisma 2020, introduction dengan real citation, methods yang describe exactly apa yang kita buat, results dengan study by study narrative dan tables, discussion yang compare findings kita dengan published literature, conclusion, unified reference list, Prisma compliance checklist dan assembly notes yang flag apa yang masih perlu human attention. Tapi, manuskrip ni bukan final product. Ini first draft yang sangat komprehensif. Kita masih perlu review citations, replace author placeholders, verify data accuracy, address assembly notes dan check setiap section sebagai researcher yang berintegriti. AI draft, AI extract, AI synthesize, AI assemble. Tapi kita yang verify. Kita yang make judgment calls. Kita yang submit. Daripada kosong, tak tahu nak mula mana, sampai satu complete manuskrip yang boleh submit ke jurnal. Setiap langkah ada jejak. Setiap nombor boleh ditrace. Setiap decision boleh dijustify. Itu systematic review dengan SRX AI.